Assalamualaikum dan hai adik-adik. In this video, Alun nak kumpulkan semua soalan berkaitan dengan progression ataupun janjang dalam bahasa Melayu as requested daripada video yang lepas. Okay, so macam biasa Alun dah readykan material dekat link in the description below. Please go and download dan printkan material ni. Semua ada 13 soalan sama juga macam function hari tu. Alright, so that's it. All the best and enjoy. Bye-bye. Okay, next, number 19. Given that sine theta, okay, 2 cos theta and 2 sin theta are 3 consecutive terms of an arithmetic progression. Lepas tu dia cakap, show that tangent theta is equal to 4/3. Long, ni soalan apa ni Long? Bila tengok sin theta macam trigo. And then baca habis, dia minta AP pula. Dia bagi tahu AP kan? So, ni janjang ke trigo ni? Ni adalah hasil gabungan daripada 2 chapter tu. But I promise you, okay, dalam exam memang confirm korang akan jumpa soalan yang tak pernah korang nampak. Tetapi, soalan yang korang tak pernah nampak doesn't mean that korang tak boleh jawab. Okay, just stick to your basic. Remember, stick to your basics ya. Okay, kita tahu ini adalah AP. Kan? Bila Alon cakap pasal AP, kita ada common difference ke common ratio? We have common difference. And difference means kita buat tolak. So, T3, okay, Alon buatkan konsep dia. T3 minus T2 should be equal to T2 minus T1. Okay, T2 adalah sebutan by the way. Okay, now kan ini kita ada T1, this is T2, that is T3. So, Alon ganti je. So, Alon akan dapat sini T3 adalah 2 sin theta ditolakkan dengan 2 cos theta. Okay, equal to T2 adalah 2 cos theta. Okay, nampak macam pening tapi I promise you tak ada apa-apa pun ni. Ditolakkan dengan sin theta. Okay, cantik. Now, Alon nak kumpulkan sin dengan sin, cos dengan cos. Okay, so sin Alon nak pindahkan semua ke sebelah kiri supaya dia jadi positif. So, belah kiri dah ada 2 dah. Daripada belah kanan tu pindah negatif dia akan ditambah. So 2 tambah 1 akan jadi 3 sin theta. So sini Alon nak tulis 3 sin theta. And then cos ni yang Alon bulatkan color merah ni Alon akan pindahkan ke sebelah kanan. So dia akan jadi tambah. 2 tambah 2 tak ke jadi 4. So dapatlah 4 cos theta. Ingat tak tadi kita nak buktikan bahawa tangent theta kan? Okay, tangent theta tak ke sin over cos adik-adik? Boleh kan kita buat? Okay, kita tengok ni. Kat belah kiri kita dah ada sin dah. Belah kanan kita ada cos. Kita nak sin over cos. Maka kita pindahkan cos theta ke sebelah kiri. Tak ke jadi bahagi. So you'll get what? Sin theta over cos theta equal to 3 pindahlah ke sebelah. Jadilah bahagi kan. So 4/3. Maka finally you'll get sin theta over cos theta kan equal to tangent theta. Agree? This one is equal to 4/3. Tada! So this is proven. Okay, so remember, ingatkan nasihat Along ni. Just stick to your basics. InsyaAllah you can come up with something and then end up dapat jawapan. Okay? Okay, next. Ini adalah soalan YIK question number 6. If you're wondering kenapa tak ada video, because this is Along from 2021, I decided to make a new video just for this question. Ya, jom. If the number 20, 26 and 28 are added with the number X respectively. Maksudnya apa tahu? Setiap nombor tu ditambahkan dengan X. 20 plus X. And then we have 26 plus X. And then we have 28 ditambahkan dengan X. Cantik. Okay, lepas tu dia cakap, the square of these three numbers, maksudnya apa? Setiap tiga ni akan dikuasakan dengan 2. Alright, will form 3 consecutive numbers ataupun terms in an arithmetic progression. Ini adalah AP. Maka saya nak tulis kat sini, this is an AP. Cantik. Now dia cakap, find the value of X. Adik-adik nak hormati, before kita boleh cari nilai X, kita kena buatkan satu equation lah. And equation tu terhasil daripada konsep of AP. Dalam AP kita ada beza sepunya, betul? Beza maksudnya tolak. So, I can say that T3, the third term, by the way, ini adalah T1, ini adalah T2, and that is T3. Okay, sebutan 1, 2, 3 ataupun term the first, second and third. Okay, T3 ditolakkan dengan 2 should be the same as T2 ditolakkan dengan T1. Cantik. So ini adalah konsep of AP. Kalau GP dia adalah bahagi, that's it. Okay, so dia boleh je kita terus gantikan berdasarkan this equation, right? Tapi dia akan serabut sikit lah because kewujudan square and all. So I suggest you to do this one. Kita flexible sikit lah. This thing, negative T2 tu kalau nak pindahkan ke sebelah kanan. So dia akan jadi T2 tambah T2. So dia akan jadi 2 ketul of T2. Cantik. Next one, T1 ni yang negatif ni kalau nak pindahkan ke sebelah kiri juga. So that it will be tambah. So later I will get T1 ditambahkan dengan T3 kan. Sini masih ada T3. So
better kita buat berdasarkan this equation. They are the same thing actually, just Along pindahkan sikit lah. Okay, now jom Along nak buatkan berdasarkan this one. As you see this, Along akan gantikan. T1 kita adalah apa? T1 kita adalah 20 plus X cantik dikuasakan dengan 2. Ditambahkan dengan T3 kita adalah this thing, maka saya nak salin. 28 ditambahkan dengan X kuasa 2 is equal to 2 ketul, hati-hati, 2 ketul of T2, 2 ketul of this one. So 2 didarabkan dengan 26 ditambahkan dengan X kuasa 2, cantik. From here adalah algebra biasa. So kita kena expandkan all the things we have there. Siapa-siapa yang tak tahu lagi macam mana nak expandkan bracket square, Along akan letakkan link somewhere there kat atas tu, please tengokkan ya. Alright, kita nak jimatkan masa. So from there, kita akan dapat 3 benda. We'll get what? 400. Ditambahkan dengan darab 3 ketul, kita akan dapat 40x, cantik. Last kali kita akan dapat tambah x square. Kalau blur tu, maksudnya korang kena tengok video tadi lah. Make sure tengok ya. Okay, kita nak jimatkan masa ni. Next one. We have 28 blah blah blah. 28 kuasa 2 dapat berapa ya? Izinkan guna calculator set. We'll get what? 784. So plus 784 ditambahkan dengan darab 3 ketul, I will get 56x, cantik. And then last kali I have x square. Very nice. Okay, next one. Untuk sebelah kiri ni, sebelah kanan ni hati-hati tau. Because ramai yang akan tercedok, hopefully tak ramai lah. Okay. Ada yang akan tercedok 2 didarabkan dekat dalam. Boleh ke tak boleh? Tak boleh sebab ada kuasa 2. We have to settle that one first. So, lo nak settlekan yang ni bawa ke sebelah kanan dulu. Boleh tak? This one, bila lo expandkan tau, dia akan jadi 26 kuasa 2. Alright, 676. Okay, cantik. Ditambahkan dengan darab 3 ketul, kita akan dapat 52x. And last kali ditambahkan dengan x square. Now, all of these, Along nak darabkan dengan 2 tau. Kenapa darab 2 lo? Because luar ni ada 2. Kan? So, Along nak jimatkan space sikit kat sini. 2 darab 676, kita akan dapat 1352. Ditambahkan dengan 2 darabkan dengan 52x, kita akan dapat 104x. And last kali darabkan dengan 2, kita akan dapat tambah 2x square. Okay, izinkan Along simplifykan belah kiri ni side. We have x square ditambahkan dengan x square, so we'll get 2x square, cantik. Ditambahkan dengan we have 40 plus 56, kita akan dapat 96x. And last kali 400 ditambahkan dengan 784, kita akan dapat berapa ya? Hopefully betul lah. 1184 kan? Equal to. This one Along nak rearrangekan sikit. 2x square ditambahkan dengan 104x ditambahkan dengan 1352. There you go. Maka, apa yang paling obvious kat sini ya? Kalau Along pindah this one ke sebelah kiri, dia akan ditolak betul. Bertemu dengan ini, makanya dia boleh dipotongkan. Ataupun we can simplify it. Okay, mana-mana korang pindah, dia akan disama je. Dia umpama 5 tolak 5, betul? Dia akan jadi kosong. Okay, very nice. Now, okay, sini mungkin ada pergaduhan sikit lah. Kita nak pindahkan x dekat mana ni? Kalau Along pindahkan this x ke sebelah kanan. Okay, sebab dia ni lagi besar. Supaya dia jadi positif. Agree? So, 104 ditolakkan dengan 96. Kita akan dapat berapa ya? 104 ditolakkan dengan 96 is equal to 8. So, here you'll get 8x. Sorry tau, Along tak nak shadowed. That's why Along guna calculator. Next one kita ada. Last kali we have 1352 dipindahkan ke sebelah kiri. Kita akan dapat berapa ni? 1184 ditolakkan dengan 1352 equal to negative 168. Very nice. 168. So, last kali Along pindahkan 8 ke sebelah, dia akan jadi bahagi, betul? So, Along terus tekankan answer divided by 8. I will get negative 22. So, that's my answer for x. So, x is equal to negative 21. And settle. Okay, let's go to the next one. Okay, jom. A group of 150 students were selected to complete a science project in a certain number of weeks. Okay, kita ada 150 student. On the second week, 4 students withdrew from the project. Maksudnya 4 student ni dia menarik diri lah. The next following week, another 4 student, okay. Not a good sign. 4 orang akan quit every week. Alright, find the number of weeks in which the work was completed when only 22 students were left. Okay, so dia macam ni. Kita keluarkan kita keluarkan info 150 pada minggu pertama. Minggu kedua dia makin berkurangan. Keluar 4 orang, tinggal berapa? 146, cantik. The following week lagi, dia akan keluar 4 orang. Maka dia akan tinggal 142. And benda ni akan berterusan lah kononnya.
Terang-terang benda ni adalah apa? Ini adalah AP, Janjang ataupun progression. Where we have our A is 150 and then our common difference ataupun beza sepunya adalah negatif 4. Dia makin berkurang tau. So negatif 4, negatif 4. So kita dah ada ini. And then dia cakap, cari pada minggu keberapakah tinggal 22 student. I repeat. Pada minggu keberapakah, Halong letak N sebab kita tak tahu lagi. Pada minggu keberapakah tinggal 22 student. Yang ni kita nak bawa keluar. Kalau korang dapat N ni, very easy I tell you. And then kita masukkan formula. By the way, formula untuk AP ni adalah apa? Halong tulis dekat mana ni? Tulis dekat sini lah. Nampak tak? Okay. We have Tn equal to A plus N minus 1 didarab dengan D. So, Halong ganti. Let's go. Kita guna color hitam lah. Jom. So, I have A as 150 plus we have n minus 1, and then we have our common difference adalah negative 4 equal to 22. Cantik. Now, Alun nak expandkan macam biasa dulu, boleh? Let's go. Expandkan So, I will get 150 minus 4n. Negatif bertemu negatif akan jadi plus 4 equal to 22. Now, here, Alun nak pindahkan negatif 4n tu ke sebelah kanan supaya dia jadi positif. Okay, supaya jadi positif. So, I get 154 minus 22. Ini kalau dalam exam cuak tak apa. Tekan kalkulator je meh. Jom. 154 tolak 22. Jadi berapa? 4. 132. Cantik. So here I get 132. Last kali 4 pindah ke sebelah. Jadilah bagi 4. Tekan je kalkulator meh. Tekan equal 4 dapat 33. Maksudnya pada minggu ke-33 nanti akan tinggal 22 orang lah. So korang boleh tulis ni. Dot dot dot. Kita letak 33rd week. Okay, settle macam tu. By the way, ini adalah 3 markah. So, nak bagi markah kat sini 3 markah. Well done. A piece of wire with the length of 155 cm is cut into 10 parts. Okay, kita ada satu wayar dipotong 10. Such that the length of the parts form an arithmetic progression. Ini adalah terang-terang AP. Dia bagi tahu. Okay, AP. Cantik. Given that the length of the longest part is 29. Okay, longest part Okay, dia macam ni lah Long lukis Kita ada wire ni kan. Okay. Panjang dia adalah 155. Dipotong kepada 10 bahagian. Maksudnya apa? 155 tu adalah jumlah keseluruhan semua 10 bahagian lah. Adalah 155. Okay. Jumlah 10 bahagian adalah 155 cm. And then, yang last kali adalah 29. Last kali berapa? Last kali adalah T10. So, T10 adalah 29. Okay, yang tu yang korang boleh bawa keluar daripada ni. And then cakap, find the length of the shortest part. Shortest part ni adalah yang depan sekali lah kan? Kan dia arithmetic. Maksudnya arithmetic ni, kalau ujung sekali tu paling panjang, yang paling pendeknya depan sekali lah. Ya tak? Okay. This thing, Alun nak gunakan formula yang special tu. Yang ni tak diberi dalam formula list. Okay, formula dia macam ni tau. Sn equal to, kalau yang biasa, n over 2 dalam bracket 2n tambah n minus 1. Buruk sangat ni. Darab dengan d. Macam tu. Tetapi, another way is, kita boleh buat apa? A plus the last ataupun the, yang last kali tu lah. The last term. Yes. So ni, is actually the L lah. Okay, so Sn, sebenarnya S10, kita dah ada 155. Equal to, N ni sekarang ni 10 kita tahu ada 10 bahagian kan. Okay, 10 per 2. A kita nak cari, never mind, kita tulis je A. L adalah 29. Gitu je. So, kita boleh pindah-pindah. So, 10 bagi 2 akan dapat 5. 5 pindah ke sebelah, alamak, Alun nak congak tapi tak yakin. Kita minta maaf. Okay, tekan ni, korang akan dapat 31. Alright. So, here you get 31. Alun kena masuk kelas congak lah. Okay. And then A plus with 29. So, you'll get your A equal to 31 minus 29. You'll get A equal to 2. Itulah jawapannya. That's why markahnya rendah je 2. Alright guys, jom number 20. The sum of the first n terms, okay, sum of the first n terms of an AP is given by Sn equal to sekian-sekian. Now, this is one of the questions di mana dia bagi satu special equation khas untuk that particular question only. Okay, so dia minta cari ni Dia minta the sum, find the sum of the first n terms. Adik-adik, Alun nak tanya, yang dia minta ni S5 ke T5?
Yang dia minta ni adalah S5. Alah, ni senang je kan? Because kita ada equation kat sini Maka you need to just change ataupun gantikan N tu jadi 5, N ni jadi 5, N sana pun jadi 5. Itu je. So I will get my S5 equal to 5/2. Ganti masuk dalam. Sana kita buat macam ni. Okay. 3 didarabkan dengan 5 lagi, ditambahkan dengan 1. Okay, so sini Along highlightkan lah. Asal dia N, kita gantikan dengan 5. Okay, cantik. Maka kita boleh simplifykan. Okay, macam ni. 3 darab 5, 15. 15 tambah 1, 16. 16 bagi 2 jadi 8. 8 darab 5, kita akan dapat 40. Settle. Easy. Ini adalah berapa markah ni? Kalau lupa nak tengok tadi. Ini adalah 1 saja, rightfully so. Okay, next one. B dia cakap, find the fifth term. Ini tak ada S kot. Okay, dia minta the fifth term. Maksudnya ini T5 ke S5? Adik-adik yang dihormati, ini dia minta T5. Tak logik lah dia minta S5 lagi kan. So dia minta T5 ni macam mana Long? Kita tak ada formula T5 pun, Tn pun kan. Tapi, okay, Along tunjukkan set. Kita kan ada T1, sebutan pertama, sebutan kedua, the third term. Kan Along mixkan English dengan bahasa Melayu ni Okay, kita ada 5 macam tu Now, apa yang kita tahu, apa yang kita ada, formula sekarang ni is the sum of the first berapa terms. Jadi, takkah kita boleh cari the sum of the first 5 terms? Which sebenarnya kita dah ada tadi, S5 kan? Yang kita nak sekarang ni adalah T5 sahaja. So, yang kita tak naknya siapa? Yang kita tak naknya adalah colour biru ni. Hopefully kau nampak. Tada, suka yang biru ni lo nak highlight juga So, yang highlight ni sebenarnya adalah berapa? Ini adalah S4. Jadi kan for us to get T5 sebenarnya, what we need to do is, the sum of the 5 terms semua tu, ditolakkan dengan yang kita tak nak lah. Yang kita tak nak adalah S4, agree? Okay, now this thing I know. Kalau korang nak hafal formula pun silakanlah, tak ada masalah. But I prefer to understand this one. Kalau dalam buku teks, dia akan bagi macam ni. Dia akan cakap, okay, Tn is equal to Sn minus Sn minus 1. Dalam buku teks, dia akan tulis macam ni. Kalau korang nak hafal pun tak ada masalah. Okay, tapi kalau korang faham this concept, korang boleh, regenerate the equation daripada situ. Okay, so now, S5 kita dah ada dah. S5 kita dah cari which you got for T. S4 ni kita kena cari balik. So, Along ganti je dengan formula tadi. Okay, sama je formula tadi kan. So, sini masukkan 3, sini ganti 4, ditambahkan dengan 1. Okay, so jom kita congak meh. Ini kita akan dapat 2, 4/2, dapatlah 2 kan. 3 darab 4 jadi 12, 12 tambah 1 jadi, Allah. 13, 13 darab 2 jadi 26. 40 tolak 26, kita akan dapat 14. Okay, cantik. So, ini adalah the fifth term. So, this one is 2 markah. Nice. Okay, number 3. Let's go. The sum of the first n terms of an arithmetic progression, ini adalah AP. Just in case kita tulis, ini adalah AP. Is given by Sn equal to blah, blah, blah. This is one of the special cases where it gives its own formula. Ini adalah formula dia tersendiri. Untuk case ni sahaja. Okay, for this particular question. Now, A. Find the value of n if the sum of the first 10 terms is 70. Okay, ini kan dia nak cakap. Ini maksudnya apa? Ini adalah S10 kan? Dia nak cakap S10 is equal to 70. Actually ada typo sikit soalan ni. Dia dah terbagi jawapan tau. So, Alun nak... Kita tolonglah meh. Biasalah tu ada typo kan? Kita gantikan ni meh. Dia tak nak cakap 10 sebenarnya. Dia nak cakap n. Okay, supaya kita tak tahulah. Supaya kita boleh cari. Right, so Sn is equal to 70. Okay, so Sn ni kita nak gantikan dengan apa? Dengan 70 Gantikan dengan 70. Now get n square minus 3n. So pindah-pindah-pindah, korang akan dapat a quadratic equation which will give you n square minus 3n. Tolak dengan 70. Ini hati-hati bila pindah-pindahkan tahu. Along pindahkan 70 ke sebelah kanan and then Along flipkan balik. Right? Sebab Along biasa tengok macam ni. So, tekan calculator, let's go. Siapa nak congak pun boleh je actually. So, I will get EQN, nombor 3. A kita adalah 1. B negatif 3. Last kali negatif 70. Tekan equal, korang akan dapat 10 dan negatif 7. Alright. So, both of the answers kita tulis je dulu. Okay. Along tahu dah ni. Mesti tengok negatif tu dah tahu kan. Itu tak logik. Yes, sebab tu adalah nilai sebutan.
Okay, tak adanya sebutan negatif 7 kan. So, jawapan yang kita terima adalah n equal to 10. Yang ni kita rejectkan dia. Ataupun, macam mana tulis Tulis reject lah boleh tak? Rejected. Alright, so the answer is n equal to 10. Okay, so ini adalah 2 markah. Right. B ni interesting tau. Dah lama tak jumpa soalan macam ni. Dia cakap, find the sum of the 6th term to the 10th term. Okay, sini Along tuliskan B. By the way, ini adalah A tadi. Alright. So, untuk memahamkan korang, Along akan ambil masa. Let's go. Along nak explainkan betul-betul supaya korang faham. Kita ada T1, T2. Izinkan Along tulis ni sampailah T10. Sementara tu korang tunggu je. T6, T7. T8, T9, and last kali we have T10. Kita ada 10 term. Now, yang dia minta adalah the sum of hasil tambah dari 6 hingga 10. Okay. So, korang tak boleh dapat direct tahu benda ni. What you have to do is, korang kena realise. Formula tu, let's say Along guna S10, Along akan dapat daripada awal sampai 10. Itu adalah jumlah S10. Jumlah 10. Okay. Yang korang tak nak sekarang ini, Along guna pen hitam. Yang korang tak nak adalah colour hitam ni. Maksudnya kita kena tolak. Tolak dengan apa? Yang hitam tu apa benda? S5. Yes, ini yang hitam ni adalah S5 yang kita tak nak. So, daripada S10 semua tu, kita tolak dengan S5. Dapatlah apa yang soalan minta. Boleh? So, apa ni? Kita tulis macam ni. S10 tolak dengan S5 is equal to. I know ada ramai je yang boleh nampak directly, tapi Along ambil masa untuk explain. S10 adalah 70 tadi kan, kita tahu. Right? Minus dengan S5. Okay, sekarang ni N kita adalah 5. So, gunakan formula tadi. Easy je. Kalau masuk 5 square, tolak dengan 3, darab dengan 5. And then, bila kita simplifykan belah kanan tu, 5 square, 25, tolak dengan 15, dapatlah 10. 70, tolak 10, korang akan dapat 60. So, that is the answer. Ini adalah 2 markah. Okay? Okay, 23. Itu dia. A leak has been discovered in an underground main pipe in Bandar A. The water leaks 10 liters for the first hour, 15 liters in the second hour, 20 liters in the third hour, and continuously. Okay, yang tu Along nak bawa keluar. Saat kita ada 10, 15 dan 20. Benda ni berterusan. Along nak tanya ni, ini AP ke GP? Siapa masih jawab GP tu siap. Ini adalah AP tau. Because apa? Dia tambah 5, tambah 5. So, I have my A, the first term adalah 10. My common difference, beza sepunya Along adalah 5. Okay, logik positif because dia meningkat. Cantik. Okay. Given the total quantity of water leaking adalah 3510. Ini kan, dia sebenarnya adalah SN equal to 3510. T memang tak lah, dia cakap total je tak. So, the sum lah. Tapi kita tak tahu berapa hour. So, kita letak SN. Alright, cantik. So, ini Along simpan juga. Next one, dia cakap apa? Kehendak soalan. Calculate the total quantity of water leaks for the last 5 hours. Sini Along nak tekan betul-betul ni. Dia minta the last 5 hours tau. Bukan the first 5 hours. Kalau first 5 hours, senang kita buat S5 settle. Tapi yang ni yang hujung. So, korang kena tahu dulu nilai N berapa. Alright. So, to find this N, korang kena gunakan formula Sn lah untuk AP, which is N over 2 dalam bracket 2A plus N minus 1 didarab dengan D. Okay, jom kita ganti. So, I don't have N, so N per 2. Okay, 2A, maksudnya 2 darab 10 akan jadi 20. Ditambah dengan N kita tak ada, so N minus 1 darab dengan D adalah 5. So, Along tulis 5 dulu, boleh tak? 5 dalam bracket N tolak 1. Okay, equal to 3510. Cantik. Alright. So, from here, first thing Along nak buat, pindahkan 2 dulu, boleh tak? Bahagi pindah sebelah akan jadi darab. So, ini korang boleh tekan calculator. I got 7020. Okay, nice. Betul Okay. And then, dalam ni, kita kena buat elok. N jangan lupa, kita salin N dulu. Dalam tu akan jadi apa? When I expand this one, Along akan dapat 5N. Kita tulis 5N dulu. And this one, bila nak expand, Along akan dapat negatif 5. Betul? So, 20 dekat depan tu, tolak dengan 5, I will get 15. So, here, izinkan Along. Along terus buat 15 macam tu. And then, kita expand lagi macam biasa. You get what? 5N square. Tambah dengan 15N. And then, minus 7020. Gitu. And then,
Sini kita boleh simplify dulu lah. Bagi dengan 5 semua. You get 1 here. You get 3 there. And sini kalau tekan calculator, korang akan dapat 1404. Very good. Okay, so Along kena salin lagi. Sebenarnya kalau korang tekan calculator terus pun, you get the same answer actually. Tapi I would rather simplify dululah. Okay, so EQN, let's go. EQN number 5, question number 3. Alright, my A is 1. B adalah 3. Okay, last kali adalah negatif 1404. Tekan equal, pap. Dapat tak? Okay, 36 satu. The other one is negative 39. Okay, I'll tulis dulu. So, I get N adalah 36. The other one, I got negative 39. Okay, yang ni kita jadi budak baik sikit lah. Kita tengok, kita tunjuk kat sini, jom. So, you get N minus 36. N plus 39. Okay, mana yang tak logik? Kita cerita pasal hours betul. Okay, tak ada yang negatif lah. So, ni kita out. So, kita ambil yang ni je. Okay. Dari sini pun panjang lagi cerita dia. Ready ya? Now, dia macam ni. Dia nak the last 5 hours betul. So, kita tahu ada 36 kesemuanya. So, apa yang dia minta ni sebenarnya adalah, okay, Alung tulis T36. Yang ni habis ni penghujung. So, sebelum tu adalah T35. And then, sorry ni panjang sikit. Alung nak explain, Alung nak cerita kat korang ni. Okay, and then T33 dulu bang. Okay. And then baru T32. 6, 5, 4, 3, 2. Betul Okay. So, yang dia nak adalah this one lah. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 jam yang terakhir. Maka yang depan ni, macam nak cakap yang dekat depan ni kan, dia tak nak. Dia tak mau depan tu. So, yang kita nak adalah itu, kesemua ini adalah S36. Kan? Yang kita tak mau adalah daripada 1 tu sampai berapa? Sini berapa? Sampai 31 tak? So, yang kita tak nak adalah S31. Makanya, to get the answer, you should do S36 ditolak dengan S31. Now, I know ini ada cara satu lagi which korang cari T31. Bukan. Cari T32 and then buat S5 pun boleh. Silakan. Alung buat cara ni je boleh tak? Okay. So, S36 kita dah ada yang atas tadi tu 3510. Alright. Ditolak dengan, okay, yang ni kena buat formula tadi 31/2 dalam bracket 2 darab A akan jadi 20 And then 31 minus 1 akan dapat 30, right? Didarab dengan D dia adalah 5. Tekan calculator. Jom kita tekan sama-sama lah, Tak apa, biasa ni kan. Mesti ada satu soalan yang panjang macam ni. No problem lah. Tolak dengan 31/2. Tapi bracket jangan lupa. 20 tambah. Tekan je lah 150 Okay, tutup. Pap. 875. So, that is your answer. Again, macam Long cakap tadi, ada satu lagi cara tu which korang cari T32 sebagai dia punya new first term and then buat S5 pun boleh. You will get the same answer. Tak ada masalah. Depends on your kesesuaian. Okay? Okay, number 7. Now, sini adalah the first collision happens between dua answer scheme yang Along dapat. Seorang cakap ini adalah AP, seorang lagi cakap ini adalah GP. Along akan cerita dulu which is my opinion ya. Now, Syahira bought an apartment with price 280,000. 280,000 pada tahun 2019. If the price of the apartment increases 9% per year from the buying price. Alung nak highlight semua ayat tu sebab itu sangat penting. Okay. In which year the price... Okay lah, kita cerita macam ni dulu. Now, pada tahun dia beli tu kan, for the first year, dia beli 280,000. Okay, ini adalah pada tahun 2019. Okay, rasa-rasa the next year dia akan jadi berapa? Dia akan naik 9%, agree? Dia akan naik 9% daripada the buying price. And this one is the buying price. Right? 280,000. So, kalau nak kira guna calculator terus saya izinkan, minta maaf, okay? So, this one, 280,000. Kalau Alun darabkan dengan 9% maksudnya apa? 9%. Maksudnya 0.09 lah. Okay. Oops. 0.09 kita akan dapat berapa, Pak? 25,200. Soalan nak tulis kat sini. Dia akan menaik 25,200
200. Betul tak tadi? Betul Okay. So dia akan jadi harga yang baru for 2020. Okay. And the next year, rasa-rasa dia naik berapa? Ini best. For the following year, 2021, dia still akan ditambah dengan 25,200. Sebab 9% from the buying price is still the same, 25,200. Boleh tak? Okay, so ini terang-terang adalah AP. I repeat, this is AP. Okay, sekejap lagi Along akan terangkan macam mana kalau dia akan jadi GP. Ataupun better Along terangkan sekarang lah kan. Okay. Dia akan jadi GP kalau ayat dia cakap macam ni. It increases 9% per year. Okay, Along tulis kita tulis elok. Per year from the previous year. Kalau macam ni, barulah GP. Kalau ayat dia macam ni, barulah GP. Sebab harga dia depends on the previous year. Setiap tahun naik kan? Maksudnya, 9% from the previous year would be different lah. Daripada next year nanti, dia tengok the previous year nanti, of course dia akan naik every year kan? Betul? So, ini, if this case, barulah kita anggap dia sebagai GP and my R, bukan radius, Allah. Dia punya ratio ataupun nisbah sepunya dia adalah 1.09. Okay, kenapa 1.09? Sebab ori dia adalah 1 kan. Dia naik 9%, maksudnya tambahkan dengan 0.09 lah. That's why kita dapat 1.09. Boleh tak? Hopefully you get these two difference tau. Kenapa dia beza? Ni cakap 9% from the buying price. Sini cakap 9% from the previous year. Of course dia akan ada beza kat situ. Okay, but for this question, ini adalah AP. Okay, so jom kita teruskan. Dia tanya, in which year the price of the apartment will increase more than 2 times the original price? Okay, before that, Along nak tulis kat sini, my A, my first, sebutan adalah 280,000, besar betul nilai dia kan. And then we have our common difference, which is 25,200, right? Terlebih satu, okay. Dia tanya, pada tahun bilakah harga dia akan naik 2 kali ganda? 2 kali ganda maksudnya 2 darab dengan harga asal lah, which is 20 lagi 280,000. Gitu. So ingat formula untuk AP macam mana? Okay. Izinkan this one Along petakkan lah, takut korang confused pula. Ini cerita lain. Ini untuk nota saja. Okay, so this one Along nak ganti. Korang ingat kan Tn macam ni kan? For AP, Tn adalah A plus N minus 1. Oops, tak comel. N minus 1, semua ni didarab dengan D. So, I will get 280,000. D plus dengan N minus 1 kita tak tahu. Along nak tuliskan D kat depan je lah. Macam ni, didarabkan dengan N minus 1. Less than. Okay, again yang ni boleh settle sendiri sebenarnya. Alright, tapi tak apalah, Along buat sama-sama, jom. So this one bila Along macam mana ni Along tak nak expand lah, Okay, Along buat macam ni. N-1 tu Along biar je dekat sini, alright. So kita tekan calculator, jom. Now, 28,000, tak apalah, jom. 2 darab 280,000. Okay, ditolakkan dengan 280,000 kan. Korang akan dapat 280,000 lah. And then kita bahagikan dengan 25,200. Okay, kita akan dapat berapa tu? 11.11. So, sini kita akan dapat 11.11. Okay, so 1 tu pindah ke sebelah, dia akan ditambahkan. So, it will be N more than 12.11. Cantik. Now, sini ramai yang terconfuse juga. Dia minta, ataupun dia cakap, dia nak N is more than ataupun lebih daripada 12.11. Ini bukan bunda adik-adik. Dia bukan bunda biasa tengok, oh dia 12.11. Ini mesti 12 punya ni. Cedok lah tu. Okay. Sebab apa? Dia nak lebih. Dia nak lebih daripada 12.11. So, nombor bulat yang paling dekat dan menepati syarat dia adalah N equal to 13. So, this is the answer. Tapi dia tak habis lagi lah sebab dia tanya which year. Kan, pada tahun ke berapakah? So, pada tahun berapakah? So, ini kan dia beli pada 2019. Okay, which is, ini sebenarnya N equal to 1 lah ya adik-adik. And 2020 adalah N equal to 2, agree? Daripada 2019 ni, nanti korang akan tambah
kalau tambah 1, korang akan dapat 20 kan? Tapi ini n equal to 2 tau. So, bila n equal to 2, kita tambah 1. Rasa-rasa bila n equal to 13, kita tambah berapa? Tambah 12 ya. So, daripada 2019, kita tambahkan dengan 12. Ataupun kalau nak tulis macam ni pun boleh. 13 tolak 1. So, the answer would be 2000. Berapa? 31 kan? 2031. And that is your answer. Okay, ataupun kita nak tulis year pun boleh lah. Year 2031. Okay, panjang lah. So, ini adalah 3 markah. Tapi tak apalah Along ambil masa tadi just nak explain beza AP dan GP. Because ramai sangat yang confused kat sini. Hopefully boleh clear things up. Okay, 24. Let's go. The diagram below shows a logo formed by using a few squares as shown in diagram blah blah. Okay, square ni dekat sini lah And then this one adalah logonya. Alright. The squares are formed by using a piece of wire. Korang buat yang ni daripada a piece of wire with the length of 3 meters. Adik-adik, the total length adalah 3 meter tau. Jadi, Alung buat kat tepi ni boleh tak? SN sebenarnya. SN adalah, and please note that sini dia cerita pasal sentimeter tau. And dia bagi wire tu adalah 3 meter. Kita ubahkan terus jadi sentimeter boleh? So, dia sebenarnya SN equal to 300 centimeters. Yang tu Alung simpan dulu. Okay. The design of the logo is formed by putting the bigger square on top of the smaller square. Kalau korang tengok kat sini, kita letak yang kecil dulu, and then kita letak yang besar. And then kita letakkan yang besar lagi. And then kita letakkan yang besar lagi. And so on. Alright, so dia akan jadi macam tu lah. Each addition of a bigger square will form a few triangles in the logo. Okay, triangle tu dekat mana? Korang tengok sini betul-betul. Guna colour merah Sini triangle, sini triangle, sini triangle, sini triangle, and so on. Benda tu akan makin banyak lah. Alright. Okay. Given that the length of the side of the smaller square adalah 2 cm kat sini. It goes back and forth ya, so hati-hati 2 cm kat situ. And the length of the side of the following square will increase by 2 cm. Kalau sini sisi dia 2 cm, the next one would be 4 cm and the next one would be 6 cm lah and so on. Okay, boleh Now, state whether the length of the wire is able, length of the wire is this one tadi, is able to form a logo with 56 triangles. Give your reason. Okay. Daripada kita fokus on 300 tu, baik kita fikir dulu. Untuk buat 56 triangle ni, berapa panjang yang kita perlukan? Dan kita compare dengan 300. Boleh tak? Okay. Jadi kan, macam mana kalau kita nak buatkan 56 triangle ni? This one Along nak highlightkan dulu. Let's talk about triangles first. Along tulis kat sini triangle ya. Izinkan ya. So, cerita pasal triangle sekarang ni, kalau korang tengok bila korang letakkan the first square, ada tak terhasilnya segitiga? Tak ada. Okay, bila tak ada, kita letakkan kosong dia bermula daripada kosong. Okay, itu square yang pertama. Bila korang letak square yang kedua, yang Alung buat colour merah sekarang ni, sana dia keluar apa? Okay. Bila kita letak yang kedua tu, dia akan terhasilnya 1, 2, 3 dan 4. Kan? So, bila masuk yang kedua ni, kita dah ada 4 triangles. Next one, saya nak tanya. Bila Alung masukkan the next one, the next square kat sini yang besar lagi ni, kita tengok berapa triangle kita sekarang ni. Tadi dah sampai 4 betul tak? Dia akan jadi berapa? 5, 6, 7, 8. So, sini dia akan jadi berapa? 8. You can go on, tak ada masalah. Tapi from here Alung dah nampak dah. Ini sebenarnya adalah AP. Alung tulis this is an AP. Di mana setiap langkah ni dia tambah 4. Setiap langkah dia tambah 4. Right? So, we know from there kita ada A is 0. And then your common difference adalah 4. Beza sepunya. Jadi kita nak triangle tu 56 betul. So kalau nak buat pada triangle ataupun pada square yang keberapakah akan terhasilnya total 56 triangle. Jadi from here kita boleh gunakan formula AP lah Yang ni Alung rasa semua tahu kot. Which is A plus, apalah kita tulis lah. A plus N minus 1 darabkan dengan D, korang akan dapat 56. Agree? So, ini Alung padamkan balik, boleh tak? A adalah kosong, ditambahkan dengan, Alung suka tulis D tu dulu, which is 4. And then baru kat sini Alung tulis N minus 1. Boleh? Okay. So, kosong tu memang akan hilang. 4 Alung pindah ke sebelah. 56 bagi 4 berapa sorry ni dah lewat malam ni sebenarnya. Korang akan dapat 14.
So 4 tu Along pindah sebelah, dia akan dibagi 56 bagi 4 akan dapat 14. So n minus 1 is equal to 14. Jadi I will get n adalah 15. Maksudnya untuk menghasilkan 56 triangle, korang perlu hasilkan ataupun korang perlu ada 15 segi 4, which is 15 squares. So Alan tulis kat sini 15 squares. Kita highlightkan dulu. Now only kita boleh cerita pasal square. Tadi kita cerita pasal bentuk segitiga tadi kan. Now kita cerita pasal squares. Focus on this one yang Along colour kuning ni. Alright, kita tengok dia punya perimeter. Perimeter yang pertama kita ada sisi 2. 2 darab 4 korang akan dapat 8 lah. So Along start dengan 8. Ini patutnya kalau precisely you have to make it perimeter of square lah. 8. Okay, next one. Kita ada 4 sisi dia. 4 darab 4 korang akan dapat berapa? 16, right? And last kali 6 kalau darab dengan 4 korang akan dapat 24. And benda ni will go on. Berterusan macam tu. Ini adalah terang-terang A, P adik-adik ya. Because why? Setiap langkah tu dia tambah 8. Sini pun dia tambah 8. Agree? Kan? So A in this case is 8 and you have your common difference sebagai 8. Hati-hati. Now, sekarang ni kita nak hasilkan 15 square, betul tak? Kan? Untuk hasilkan 15 square, kita nak cari berapakah the total length yang kita perlukan. So, what you're finding now is actually S15. Baru kita tahu berapa total wire, hasil jumlah, hasil apa? Hasil tambah semua wire tu. So, S15 is equal to, ini pun formula hopefully korang ingat lah, Along salin sekali. N over 2 dalam bracket 2N tambah N minus 1 didarabkan dengan D. Okay, Along salin sekejap, sekejap Along padamkan. So, I will get 15 over 2. Dalam bracket 2 darab A, korang akan dapat 16. Along tulis terus. Okay, ditambahkan dengan N tolak 1. 15 tolak 1, kita akan dapat 14. My common difference adalah 8. Salin macam tu. And kita nak kira. Let's go. Jom. So, 16 ditambahkan dengan 14 darab 8. Tekan equal. Pap. Didarabkan dengan 15. Dibahagikan dengan 2. Tekan. Pap. Kita akan dapat 960. Lalu nak recap balik. Kita cerita balik, jom. Okay, kita cerita one by one. Padamkan ni. Okay, sekali lagi. Untuk menghasilkan 56 triangle, kita dah tahu bahawa kita perlukan 15 squares. Untuk hasilkan 15 squares pula, kita dah tahu sekarang ni kita perlukan berapa? 960 cm of wire. Soalan dia tanya apa tadi? Cukup ke tak cukup? Mana cukup? Yang korang perlukan 960. Yang korang ada sekarang ni adalah 300 je. So the answer is, dia tanya apa tu? State whether the length is able. Kita jawab no je lah. No. Ataupun kita letak titik 3 tu boleh tak? Jom kita buat conclusion sikit. No. Because 960 centimeters of wire is required. Okay, settle. So ini adalah 4 markah. Okay, agak twist kat situ lah, agak mencabar. But best soalan ni. Okay, number 1. Given that 5P tambah 3Q, P and 5P tolak 3Q are 3 consecutive terms of AGP. Express Q in terms of P. Maksudnya nanti dia nak Q sorang-sorang. Okay, so kalau nak salinkan balik semua info ni, you have a GP, betul? Bulatkan macam tu. And then we have 5P tambah 3Q izinkan Along salin balik. Okay, ini adalah yang pertama. The second one is P. The third one adalah 5P tolak dengan 3Q. Okay, dalam GP ada beza ke nisbah? Nisbah tu adalah ratio, by the way. Nisbah ni tolak ke bahagi? Bahagi. So, daripada ilmu tu korang tahu. The concept is what? T3 kalau bahagi dengan T2 should be equal to T2 over T1. Common ratio, right? So, ini Along petakkan dia. So, berdasarkan that one, kita akan buatkan one equation which will give you 5P tolak dengan, yang ni Along salin balik, per P equal to P dibahagikan dengan 5P tambah dengan 3Q. Cantik. So, daripada sini kita boleh buatkan apa? Darab silang. Let's go. So, P darab P senang. Along biarkan kat sini P square boleh? Cantik. Next one. Now, korang tengok ni yang atas sana dengan bawah sini, dia umpama bukan adik-beradik. Dia adalah kembar yang tak seiras. Korang dah pernah belajar dulu sebenarnya. Kalau Along ada A tambah B didarab dengan A tolak B, apa jadi? Dia akan jadi A square minus B square. Okay, recall balik.
Recall balik lagi kan? Recall kan So this one korang akan dapat apa tau? 25p square. The first one. The second one would be minus 9q square. Cantik. So sekarang ni Along nak Q tu seorang-seorang. Along nak dia positif. So Along rather pindahkan negatifnya ke sebelah kanan So I will get what? Along akan dapat 9q square. Cantik. P square Along pindahkan ke kiri, dia akan jadi tolak. So 25 tolak 1 korang akan dapat 24. Nice. Last kali. Bukan last kali. Mula-mula kita nak pindah 9 ke sebelah dulu, dia akan jadi bahagi, right? So Along yang ni Along nak flipkan sekali lah Jadi Along akan dapat apa tau? Along akan dapat Q square equal to 24 P square dibagikan dengan 9. Alright. Last kali. Kita akan pindahkan square. Square bila pindahkan ke sebelah, syarat dia mesti ada apa? Mesti ada tambah tolak. Wajib mesti ada. So, square root of 24 P square dibahagikan dengan 9. Nice. Tetapi kita nak apa? Kita nak simplifykan lagi. So, daripada sini Along buatkan line set. Kita buat macam tu. Okay. So, Q should be equal to positive, negative. Kita simplify yang easy dulu Yang bawah tu kita boleh square root kan, kita akan dapat 3. Nice. P square kita boleh square root kan juga, kita akan dapat P. However, yang 24 ni Along nak buat kat sini sana. 24 ni sebenarnya adalah hasil darab 4 dengan 6. Agree? Now, square root of 4 kita boleh simplifykan, which will get you 2. So, erti kata lain dia akan jadi 2 square root of 6 Macam tu. Ini actually korang boleh guna calculator lah kalau korang nak check lah. Korang tekankan square root, mana square root dia? Square root 24. Kalau tekan equal part, korang akan dapat macam tu. Tapi ini terhad kepada calculator silver dan putih yang baru. Calculator hitam tak boleh. So either way korang kena belajar ni jugalah. Okay. So your final answer would be like this. And then 2 square root of 6. Settle. Now please note that dalam skema dia tak letakkan tambah tolak tau, tapi Along dah double check, should be ada lah. Kalau dia berkaitan dengan log which dia kena jadi positif, then Along akan ambil positif je. But in this case, there are no reasons just to pick positive. So Along ambil dua-dua. Boleh? Okay, jom. Number 3, it is given that 1 m square m kuasa 4 adalah the 3 consecutive terms of A, GP. Kita ada geometric progression, janjang geometri. Along nak tulis sini. Kita ada GP bermula daripada 1 m square m kuasa 4. So sini Along boleh keluarkan A equal to 1. Dalam GP kita ada common ratio which is nisbah sepunya. You'll get m square. Yang ni I hope korang dah tahulah Okay, and then dia cakap apa? Find the sum to infinity. Sum to infinity punya formula adalah equal to A over 1 minus R. Siapa yang terlupa this thing, jangan risau. Dia diberi dalam formula. So, rajin-rajinkan cari, okay? So, dia minta dalam sebutan M. So, kita ganti je. S infinity is equal to A kita tadi adalah 1. And then 1 minus M square. You know what? Ini je jawapan dia. 2 markah. Rightfully so. Okay? So, 2 markah. Settle. Okay, let's go. Number 4. Number 4, serious best gila. Jom kita baca. The first 8 terms of a GP are blah blah blah. Okay, given the sum to infinity of the odd terms adalah 27/4. Now, ini adalah untuk nombor yang ganjil nombor ganjil, sum to infinity. Ini adalah sum to infinity untuk even dia. Even ni adalah genap. Alright. So, ingat, ini adalah GP. GP formula dia macam mana? Tn equal to A R kuasa N tolak 1. Remember? Right? Okay. Sekarang ni kita ada dua cerita tau. Cerita yang pertama adalah odd. Cerita yang kedua adalah even. Kita ada ganjil dan genap. Okay, cantik. Now, kita nak selesaikan ganjil dulu. Okay, ganjil ni apa dia? Ganjil kita ada T1, T3 dan T5. Benda ni berterusan. Boleh? So, from here kan, Along nak ubahkan guna formula side. You get what? Kita akan ada the first term adalah A. The third term adalah AR kuasa 2. Ingat 3 tolak 1 jadilah 2. And next one kita ada AR kuasa 4. Benda ni berterusan. So from here Along boleh dapatkan apa tau? Along boleh dapatkan the A untuk odd. So A untuk odd adalah A je. Okay. Ini yang pertama. The common ratio ataupun nisbah sepunya untuk odd. Yang bawah tu bukan kosong, itu adalah O. Adalah R square adik-adik Ini adalah R square. Kenapa? Setiap langkah ni dia didarab dengan R square. Agree? Okay. Kita ada info tadi bahawa S infinity untuk odd adalah 27/4. Nice. So, apa dia formula S infinity ni long? Formula S infinity, we have what? S infinity is equal to
A over 1 minus R. Ingat this is S infinity untuk GP. Jadi, ini kan Along boleh ubahkan dia jadi apa? A over 1 minus R. Betul ke tidak? Generally betul, tapi untuk case odd sahaja you see A betul lah. A adalah A. Tapi untuk common ratio sekarang ni bukan R biasa tau. Dia adalah R square. Hopefully kau nampak. Okay, so nampak dalam side. So bawah ni should be 1 minus R square equal to 27 over 4. So ini adalah equation pertama kita simpan set. Nah, untuk even pula kita akan buat benda sama je I tell you. T2, T4, T6 and so on. So the second term adalah AR actually. Kan? 2 tolak 1, jadilah 1. This one adalah AR kuasa 3. 4 tolak 1, jadilah 3. And last kali we have AR kuasa 5. Hopefully dah tahu. Dot, dot, dot. So, from here I have the A untuk even adalah AR. Right? Kan? Ini kan the first term untuk even. So, ini Along simpan. The second one is, apa common ratio untuk even? Nisbah punya untuk even adalah sama je. In this case, dia sama. Because in one step, dia buat apa? Darab dengan R kuasa 2. Okay. So, ini sama. Cantik. So, info yang kita ada tadi adalah S infinity is equal to 9 over 4 untuk even, agree? So, kita akan buat benda sama je. Ini nak ubahkan guna formula. A over 1 minus R. Ya ke? Tak. Because A kita sekarang ni adalah AR. And R bawah tu sepatutnya berapa? R square. Cun. Okay, jom. So, gantikan. Kan? AR over 1 minus R square equal to 9/4. Daripada sini tinggal nak selesaikan simultaneous equation. Persamaan serentak. Okay, sorry guys, Along kacau kejap. Ini adalah Along daripada 2021. Along nak take over that original video because in that video I managed to make things so complicated, right? So Along nak sambung kat sini. Right, kita ada dua equation dah tahu. Kita nak cari nilai A dengan R. Ini adalah simultaneous equation, persamaan serentak. Kita tengok kiri dengan kanan. Ada tak benda yang sama? Along bawa ke bawah sikit layar. Okay, antara kiri dengan kanan ni ada tak benda yang sama? Ada, saya tunjukkan. Kita ada A over 1 minus R square. Belah kanan ni pun sama juga. Kita ada apa? A over 1 minus R square. Jadi kan, saya nak buat macam ni tau. Dot, dot, dot. Sini saya nak letakkan 1. Over here, saya ada number 2. Okay. Then, I will do what? I will do substitute kan. Korang tulis panjang lah. Substitutekan number 1 kepada ataupun into number 2. Okay, maksudnya apa loh? Nampak tak yang color kuning ni? Yang color kuning ni this one, kita boleh gantikan dengan apa tau? 27 over 4. Yes, there you go. So we will get 27 over 4. Don't forget kita ada R dekat situ. So I will still have my R there. Siapa nak letak ke atas pun boleh. But I prefer to put it there. Okay, equal to 9 over 4. Kan cantik dah ni. Maksudnya apa? Kita terus boleh carikan R. Kan? We can simplify it. Now, Along buat cepat-cepat. Kita ada 4 dengan 4 boleh dipotong. Now, 27 dengan 9 nak potong terus pun boleh. Tapi Along pindahkan 27 ke sebelah dulu boleh tak? Okay, apa jadinya? Kita akan dapat R equal to 9/27. Cantik. So dekat sini kita boleh simplify both of these numbers can be divided by 9. So 9 bagi 9 jadi 1. 27 bagi 9 kita akan dapat 3. So kita akan dapat our answer for R. The ratio is 1 over 3. There you go. Cantik. Okay, ini Along nak labelkan sebagai number 3. Because apa tahu? Kita belum habis lagi. We have to find nilai A pula. Okay. Dari sini korang nak masukkan to the equation number 1 boleh. Nak masukkan equation number 2 pun boleh. Tapi Along prefer to put it on your left hand side, number 1. Sebab sini tak ada R lagi kan? Sini ada R lagi. Nanti serabut. Okay, so let's go. Saya nak buat kat sini, substitute. Number 3, kali ni kita nak masukkan number 3 into number 1. Okay, tapi before Along masukkan ni kan, Along nak pindahkan ni dululah. 1 tolak R square ni saya nak pindahkan ke kanan dulu. Daripada dia bahagi, kan? Dia akan menjadi ke atas, jadi darab macam darab silang lah. So, you will get what? Korang akan dapat A equal to 27 over 4. Saya letak kat depan. And then sebelah ni kita ada 1 minus R square. Sekarang ni kan R ni kita nak ganti dengan 1/3 ya tak? Okay. Now, Along nak buat cepat-cepat. R ni kan 1/3. Berjumpa dengan square. Korang 1/3
This whole thing, kalau kita square jadi apa kan? Kita akan dapat 1 square over 3 square. Bawah ni akan jadi 9, atas tu tetap 1. So, you get 1 over 9. Okay, that's why kat sini Along nak gantikan terus je dengan 1/9. Boleh Tolong jangan tanya kenapa tak ada square lagi tahu. Because Along dah square kan dah. Okay, daripada sini kita boleh tekankan calculator. Siapa nak corak pun boleh, silakan. So, 27 divided by 4, cantik pergi ke kanan. Kita ada bracket 1 minus 1 over 9 pergi kanan, tutup bracket, tekan equal, pap, kita akan dapat exactly 6. So, I get my A is equal to 6. Settle. Tapi, bila ada dua jawapan macam ni, Alung sarankan ya. Orang semua tolong kumpulkan dekat satu tempat. So, my A is equal to 6 and my ratio is equal to 1 over 3. Cantik. So, saya nak tutupkan dekat situ. Ini adalah 3 markah. Okay, nice. Okay, jom. A marble was released from a height of h centimeter above a surface. The marble will bounce 75% of its initial height after the marble hits the surface. The height of the marble after n bounces is given by h equal to sekian-sekian. Now, Along nak alter sikit this question, boleh tak? Kan dia cakap daripada h tadi kan? This h Along nak ubahkan jadi h kosong. That's number one. And then, dekat formula ni Along nak ubahkan sikit. Dekat equation tu Along nak ubahkan sikit jadi hn kecil kat bawah. Boleh? Alright. So, just to let you visualize this thing, kita kan ada bola tu kan dijatuhkan daripada atas. Okay, this is the surface. Dia start daripada sini adalah h kosong, the initial height. Okay. And then kita anggap bola tu jatuh, dia memang jatuh pula, jatuh, and then dia bounce balik, berkurang kan. Dia bounce lagi, sini dah makin berkurang kan. And benda ni akan berterusan. Now you see, sini adalah the first bounce. This is the second bounce, betul tak? Kan? So, after the first bounce, sini adalah H1. After the second bounce, sini adalah H2. Dan benda tu berterusan. Boleh? Okay. So, dia cakap, A, determine the height of the marble when the marble was released. Now, you see, kita ada Hn equal to 10, 0.75, and macam ni kan? Kita nak the height bila dia di-releasekan. Maksudnya H berapa? H kosong lah. So, Along akan gantikan jadi H kosong. Bila bawah tu Along tukar jadi kosong, maka atas tu pun akan jadi kosong. Iya. So, gantikan dengan kosong. Yang ni korang akan dapat 1, betul? Yes. Maka H kosong is equal to 10. Siapa yang faham bentuk geometric progression, actually korang boleh write like straight away tahu dia adalah 10. Tapi to be safe, kita buat macam ni lah. So, jawapan dia 10. Settle. So, ini berapa markah ni? Saya nak tengok je. Ini adalah 1 markah. Okay, ini adalah 1. Next one, dia tanya apa? Find the height after 8 bounces. Tadi kita tahu H1 adalah after 1 bounce. Maksudnya, after 8 bounce, kita nak apa? H8 lah. Macam tu je. So, kita gantikan 10 masukkan 0.75 ni kuasa berapa? Kuasa 8. Tekanlah calculator. Let's go. So, I have 10 didarab dengan 0.75 kuasa berapa? Kuasa 8. Tekan equal, pap. Kita akan dapat 1.00. Jangan ambil sampai 00. Jangan, kita ambil safe sikit lah. 1.001. Right. So the answer for H8 adalah 1.001. Settle. Ini 2 markah. Right. 3 markah macam tu je. Boleh?